Okay, saya akan tunjukkan bagaimana cara untuk membuat loop stitch. Sekarang ni saya dah kait 12, 13 basic chain. Lepas tu saya naikkan DC. Dalam setiap satunya bermula daripada DC kedua, SC kedua daripada hujung. So saya dapat kat sini 12 SC pada row yang pertama. Untuk row yang kedua, saya akan mulakan dengan loop stitch. So apa yang kita perlu buat ialah kita perlu buat satu chain dan pusing. Dan saya akan mulakan pada space yang pertama selepas permulaan row ni. So letakkan jari tengah kat sini. Then so mula masukkan chain ni ke sini, then letakkan jari masukkan jarum ke dalam chain yang kita nak, chain space yang kita nak naikkan mata kaitan ni. Hulurkan jarum macam ni. Lepas tu letakkan jari tengah atas benang dan kait begini melalui atas jari tengah kita. Dan SC1, keluarkan jari. Space seterusnya ulang kaedah yang sama. Letak jari tengah, masuk benang dan pull through dan SC. Ulang lagi, space seterusnya. Tak jari, pull through dan SC. Pull through dan SC. Seterusnya, pull through, keluarkan jari. So kita akan dapat kat sini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Untuk yang last sekali, yang ke-12, kita akan matikan hujung ni. Untuk loop stitch ni kita akan work dalam alternate row. So maknanya satu row loop stitch, satu row lagi kita akan naikkan DC macam biasa. Bukan DC, SC. SC macam biasa. So habis ni saya akan SC terus ke sini sehingga habis 12.
Okey. Paste kita punya loop stitch yang pertama. Kita akan buat untuk yang kedua pula. Sama, buat satu tali air, pusing. Dan space ni, letakkan jari tengah, pull dan SC, keluarkan jari. Jari tengah, pull, SC, keluarkan jari. Loop kita yang kedua dan kita akan SC balik di sini. Banyak 12. Dan untuk kita akan ulang untuk round ketiga, saya akan tunjukkan last round. Chain 1, pusing dalam space, letak jari tengah, pull through, SC. Masuk dalam space, letak jari tengah atas menang, pull through dan SC. So, tak jadi tengah atau benang, pull through, SC. Pull through, SC dan keluarkan jari. Di tengah, pull through, SC, keluarkan jari. Sehingga habis. Ini ada 3 row loop stitch kita.